Hai kawan-kawan, sebelum kita mula cerita, jangan lupa tekan like, subscribe dan loceng-locengnya. Jom kita dengar cerita hari ini. Di hujung kampung Seri Damai, terdapat sebuah bukit hijau yang jarang didatangi orang. Bukit itu sentiasa sunyi dan berkabus pada waktu pagi. Penduduk kampung percaya ada sesuatu yang besar tinggal di situ, menyebabkan mereka melarang kanak-kanak bermain berhampiran bukit tersebut. Kanak-kanak kampung sering mendengar cerita menakutkan tentang raksasa di Bukit Hijau. Ada yang kata raksasa itu suka mengaum pada waktu malam, ada pula yang mengatakan dia akan menangkap sesiapa yang mendekatinya. Walaupun begitu, rasa ingin tahu kanak-kanak semakin membesar. Suatu pagi, sekumpulan kanak-kanak menemui jejak kaki besar di tanah lembap berhampiran bukit. Namun, di sekeliling jejak itu tumbuh bunga-bunga kecil yang berwarna-warni. Mereka hairan, jika benar raksasa itu jahat, mengapa dia meninggalkan bunga? Dengan penuh keberanian, kanak-kanak itu mendaki Bukit Hijau. Di puncak bukit, mereka melihat seorang raksasa besar sedang menyiram bunga. Apabila raksasa itu sedar kehadiran mereka, dia cepat-cepat bersembunyi di balik pokok, wajahnya merah kerana malu. Raksasa itu akhirnya memberanikan diri bercakap. Dia mengaku sangat pemalu dan takut kepada manusia kerana selalu disalahfaham. Sebenarnya, dia tinggal di Bukit Hijau untuk menjaga alam dan menanam bunga agar bukit sentiasa indah. Kanak-kanak kampung mula membantu raksasa menanam dan menjaga bunga. Mereka berbual, ketawa dan belajar tentang pelbagai jenis tumbuhan. Bukit Hijau menjadi tempat kegemaran mereka, penuh dengan warna dan kegembiraan. Tidak lama kemudian, Bukit Hijau berubah menjadi taman yang cantik. Penduduk kampung mula sedar bahawa raksasa itu bukan ancaman, malah pelindung alam. Ketakutan bertukar menjadi rasa syukur. Raksasa pemalu itu kini tidak lagi keseorangan. Walaupun masih pemalu, dia bahagia kerana mempunyai kawan. Bukit Hijau kekal indah sebagai simbol bahawa kebaikan boleh tersembunyi di sebalik rupa yang menakutkan. Jangan menilai seseorang daripada rupa luaran. Kebaikan dan kasih sayang sering tersembunyi di tempat yang tidak disangka.